Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda beberapa tips untuk kita membuat bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips-tips yang saya akan kongsikan kepada anda pada perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Untuk perkongsian kali ini, kita akan kongsi secara baring-baring, santai-santai ya teman. Santai-santai saja ya. Yaitu tips untuk kita menyuburkan bahan bonsai dalam pot bersaiz kecil dengan cara ataupun dengan gaya on-the-rock. Oke, baiklah teman-teman ya. Kita santai saja, baring-baring saja. Oke, yuk. Yang pertama, tips yang kita perlu lakukan ialah ataupun perlu kita ketahui apabila kita ingin menyuburkan bahan bonsai kita yang bersaiz mini ataupun meme dengan gaya on-the-rock apabila kita meletakkan bahan bonsai tersebut di dalam pot. Okey, pot yang kecil lah. Okey, baiklah teman-teman. Yang pertama, apa yang penting kita perlu perhatikan ialah ataupun apa yang paling penting kita perlu lakukan ialah kita mesti menggunakan media tanam yang sesuai, iaitu media tanam yang paling sesuai untuk kita gunakan untuk penyuburan bonsai kita dalam pot kecil. Contohnya, sebagai contoh, ini adalah pilihan media-media yang terbaik teman-teman ya, yang boleh kita gunakan apabila kita ingin menyuburkan bahan bonsai kita di dalam pot kecil dengan gaya on-the-rock. Yang pertama, kita amat-amat digalakkan ataupun dianjurkan yang menggunakan pasir malang. Paling sesuai ya, kita menggunakan media pasir malang sebagai satu media tanam yang sesuai. Okey, bagi teman-teman yang agak sukar mencari pasir malang ya teman-teman, kita juga boleh menggantikan dengan bahan-bahan ataupun media tanam alternatif lain, contohnya seperti kita boleh menggunakan sepihan batu bata ya. Di mana untuk saya sini saya sering menggunakan sepihan batu bata kerana di tempat saya sini sangat susah untuk mendapatkan pasir malang. Tapi untuk kawan-kawan sahabat kita di Indonesia ya, teman-teman kita di sana sama-sama bonsai, mereka ada yang tempat sangat mudah ya untuk mendapatkan pasir malang, ada juga tempat yang sukar untuk mendapatkan pasir malang. Jadi alternatif saya untuk sebagai bahan untuk kita gantikan pasir malang, kita menggunakan sepihan batu bata. Boleh ya? Okey. Dan kita juga boleh menggunakan pasir sungai ya. Pasir sungai campur sedikit sekam sedikit. Itu merupakan antara media tanam yang paling sesuai untuk kita melakukan penyuburan bahan bonsai kita bersaiz kecil dengan gaya on-the-rock. Okey? Boleh. Itu adalah media tanam yang paling sesuai untuk kita gunakan apabila kita ingin melakukan proses penyuburan bahan bonsai kita dalam menggunakan pot yang kecil dengan gaya on-the-rock. Boleh? Boleh ikut tak? Semangat ini. Faham? Lepas tu teman-teman, kenapa kita perlu menggunakan media tanam seperti tadi? Contohnya seperti pasir malam, pasir ya, pasir sungai ataupun sekam tadi. Ini adalah kerana kesemua media-media tanam tadi mempunyai sifat penyerapan yang sangat baik. Okey. Bagaimana yang dikatakan penyerapan yang baik adalah teman? Di mana bahan-bahan ini tadi, media-media itu tadi ya, bahan itu tadi mempunyai daya serap air yang baik. Apabila kita siram air, dia boleh mampu menyerap air dan mampu mengekalkan kelembapan dalam media tanam kita. Kerana kelembapan dalam media tanam sangat penting untuk mengekalkan kesuburan bahan bonsai kita. Boleh ya? Faham ya? Okey. Lepas itu teman, mengapa kita perlu menggunakan media-media seperti tadi? Ini adalah untuk mengelakkan daripada air bertakung di dalam pot kita tadi. Okey, contohnya kalau kita menggunakan pasir saja, mungkin air akan lambai keluar. Apabila kita menggunakan media tanam seperti pasir malang tadi ataupun sebut batu bata ya, sepihan batu bata ya, bukan sebut ataupun pasir kasar dan sekam tadi, apabila kita siram ya, air terus akan mengalir. Jadi tidak ada air bertakung di dalam pot bonsai kita ataupun pasu ya. Jadi apabila air bertakung di dalam pot bonsai kita ataupun pasu bonsai kita, ini boleh mengakibatkan bahan bonsai terutamanya bahagian akar ya, bonsai kita menjadi busuk dan buruk. Dan ini akan menyebabkan bahan bonsai kita akan mati. Okey, boleh ikut Okey, lepas tu tips yang kedua. Tips kedua ialah apa yang kita perlu lakukan ya teman-teman ya. Apa yang kita perlu perhatikan semasa kita menyuburkan proses penyuburan ataupun melakukan proses penyuburan dalam pot yang kecil ya. Terutamanya untuk bonsai dengan gaya on-the-rock ya teman, kita perlu melakukan penukaran pupuk secara berkala, iaitu kita boleh melakukan penukaran pupuk selama 6 bulan sekali macam tu. Ini bermakna
kita kena menukar ataupun mengganti pupuk ya dalam media tanam kita itu selama 2 kali dalam masa setahun. Boleh? Okey, penukaran pupuk. Okey. Lepas tu tip yang ketiga teman-teman, kita kena mengganti media tanam. Okey, untuk mengganti media tanam teman-teman kita boleh lakukan serentak apabila kita ingin mengganti pupuk yang baru. Boleh dilakukan bersama. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, kita hendaklah meletakkan bahan bonsai kita tadi di kawasan yang terkena matahari. Okey, boleh ya? Itu adalah untuk membantu proses penyuburan bahan bonsai kita. Kerana setiap tanaman ini memerlukan kepada cahaya matahari. Macam kita juga teman, kita memerlukan cahaya matahari untuk kesihatan kita, untuk memerlukan peluh badan kita. Kita memerlukan cahaya matahari. Okey, boleh ya? Macam itu juga dengan bahan bonsai kita. Bonsai juga memerlukan pada cahaya matahari. Okey, boleh. Lepas tu yang kelima, tips yang kelima dan terakhir teman, penyiraman. Okey, pastikan anda melakukan penyiraman dengan secara berhati-hati. Ini bermakna teman, ini kita melakukan penyiraman berpandukan kepada keadaan iklim ya. Contohnya kalau musim panas, kita boleh lakukan penyiraman 2 kali sehari, iaitu 1 kali pagi, 1 kali petang. Boleh, pagi dan petang. Okey, pagi ataupun sore. Betul sore ya. Okey, petang. Pagi, kalau bahasa dekat Sarawak, Malaysia ni, petang itu petang lah, pagi-pagi lah. Tapi mungkin teman-teman dekat Indonesia mungkin sore, petang ya, macam tu. Okey, kalau musim hujan, kita lakukan sekali saja, jangan terlalu kerap. Tapi kalau kita lakukan kerap, nanti boleh mengakibatkan media tanam kita terlalu basah ya. Jadi boleh mengakibatkan akar bonsai kita menjadi busuk dan borok. Dan ini akan menyebabkan bonsai kita mati. Boleh tak? Macam mana tadi? Boleh ikut tak? 5 tips yang kita boleh lakukan untuk kita menyuburkan bahan bonsai kita dalam pot yang besar kecil. Terutamanya bonsai kita dengan gaya androp. Boleh teman-teman? Okey ya? Boleh ya? Ini adalah untuk jenis bonsai yang kita lakukan dengan gaya androp. Boleh juga jenis gaya lain teman. Kita boleh praktikkan juga ya. Yang penting teman-teman, kita mengikuti tips-tips yang tadi ya. Kita lakukan tips-tips yang saya kongsikan sebentar tadi kepada teman-teman. Semoga manfaat ya teman-teman. Baiklah teman, saya ulang ya. Tips yang pertama tadi, kita hendaklah menggunakan media tanam yang sesuai. Contohnya pasir malang, pasir sungai dan sedikit skam. Campurannya kita boleh gabungkan. Ataupun kalau kita sukar untuk memperoleh ataupun mendapat pasir malang, kita juga boleh menggunakan sepihan batu bata. Boleh ha? Batu-batu merah. Itu yang kita gunakan buat rumah tu. Okey, boleh begitu. Kita kumpulkan biar kecil sikit, okey, bentuk kecil, kita jadikan sebagai media bahan bonsai kita. Okey. Lepas tu yang kedua tadi, pupuk berkala. Kita melakukan pupuk berkala, iaitu kita menggantikan pupuk ya secara berkala, iaitu 6 bulan sekali. Mana 1 tahun kita 2 kali nama pupuk. Okey, lepas tu yang ketiga, kita melakukan penggantian media. Kita menukar media tanam kita lama kepada media tanam baru. Boleh Okey. Lepas tu yang keempat ya, kita meletakkan bahan bonsai kita tadi kawasan yang terkena cahaya matahari supaya dapat nutrisi-nutrisi daripada matahari untuk membantu proses penyuburan bonsai kita. Lepas tu yang terakhir, yang kelima tadi, lakukan penyiraman mengikut keperluan. Contoh, kalau musim panas, kita lakukan 2 kali penyiraman sehari, waktu pagi dan 1 kali waktu petang. Dan sekiranya musim hujan, mungkin kita boleh siram sekali sehari. Kita tengok keadaan macam mana. Kalau hari itu lebat, sangat hujan, kita tak perlu siram ya. Mungkin 2-3 hari lepas tu kita siram lagi. Kita tengok keadaan media tanam itu, sama adanya basah ataupun terlalu kering. Okey. Yang penting pastikan media tanam bahan bonsai kita itu dalam keadaan lembab. Okey, baiklah teman-teman ya. Sudah cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini, iaitu kita bincang-bincang secara santai, senang bareng-bareng saja ya teman. 5 tips yang kita boleh lakukan apabila kita ingin melakukan penyuburan bahan bonsai kita ataupun bonsai kita dalam pot yang besar kecil. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua ya teman, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya anda menjadi orang yang pertama akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel sini, terutamanya berkaitan dengan alam perbonsaian. Sekiranya anda ya teman-teman mempunyai cadangan atau pertanyaan ya, sila tulis di komen, insyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman-teman ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, seperti biasa, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Alhamdulillah. InsyaAllah mudah-mudahan kita menjadi antara umatnya yang dicintai oleh beliau. Alhamdulillah teman, apabila kita menjadi umat yang dicintai oleh beliau, Masya Allah, subhanallah, alhamdulillah, akbar, kita akan bersama dengan beliau di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya berikut ini. Mudah-mudahan manfaat. Jumpa lagi di perkongsian saya akan datang. Terima kasih sekali lagi karena sudi mengosi, karena sudi mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Teman-teman, salam satu wi, salam bonsai, bye bye.